on the table. Wahyu BC07 Jakarta versus Vino Sukit Kediri. Adiknya Vicky Sukit nih, timnas. Out. Awas, awas. Iya. Wah, dapat ini. Gila. Aduh. Wah, mantap Mur. Wah.
goblok.21 buat Wahyu. 20 buat Wahyu. Wah. Keren. Masa. Coli. Luar biasa. 96. Wah. 16. Iya, oke. Okay. Luar biasa. Mantap, mantap, mantap. Wahyu menang 3-0.